Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera eh. Okey, saya Dediku daripada Lepak Exhaust. Okey, lagi satu Dediku nak bagi tahu, di Lepak Exhaust ni ada channel YouTube. Anda boleh subscribe channel Lepak Exhaust dan support Lepak Exhaust, okey. Okey, sekarang ni di depan Dediku ada satu jentera Triton, Mitsubishi Triton. Spek apa ni? Enjin dia enjin COMMONRAIL eh. Tahun 2015 kalau tak silap ke Dediku lah. Okey, apa hari ni yang Dediku nak buat sistem untuk Triton COMMONRAIL ni ialah piping, intercooler, open port dan sistem exhaust lah. Okey, kadang-kadang orang bertanya Dediku, macam mana nak bagi sistem COMMONRAIL ni nak bagi power. Dediku bagi tahulah yang standard kereta untuk sistem COMMONRAIL ni turbo dia kecil satu. Dan kalau kata anda nak upgrade turbo besar, anda boleh pakai D-MAT tak silap Dediku yang turbo saiz 3.0 ataupun 3.2. Turbo tu besar supaya orang kata dapat lagi power lah. Lagi satu, kalau anda nak tahu, kalau anda tahu Afifa Road Runner tak silap kan, Road Runner yang bengkel dekat Jinjang, dia memang pakar dalam Triton lah. Mana kalau anda nak modify exhaust ke, anda boleh jumpa dia lah. Okey, sekarang ni contoh Dediku nak bagi tahu dekat sistem turbo ni, biasa yang Dediku dah buat sebelum-sebelum kereta ni, memang diorang akan rasa kereta diorang ringan. Sebab apa? Sistem untuk COMMONRAIL ni, barang-barang standard dia orang kata banyak yang original punya sistem. Apabila kita tahu cara nak buat untuk COMMONRAIL ni, kita lepaskan semua yang sistem yang yang diorang ada ni, makna kita besarkan yang sistem yang mana patut supaya dia angin dia senang lepas lah. Jadi satu macam contoh intercooler piping yang original dia, anda boleh lihat kat bawah ni kecil lah. Nampak? Kecil je. Makna dia ikut standard dia punya enjin, COMMONRAIL punya sistem. Kalau anda nak best lagi, anda besarkan dia sikit lah. Sebelum-sebelum ni dia ada sebut pasal apa dia punya sistem, saiz dia punya ni, anda boleh tengok YouTube yang sebelum-sebelum ni lah yang Daddy buat channel tadi. Dan lagi satu, macam contoh kereta ni dah ada management. Dia kata memang dah sedap lah sistem yang dia buat pakai management. Tu macam Daddy cakap lah, sebenarnya buat sistem dulu baru masuk management kalau anda nak tahu. Tapi owner dah buat management baru nak buat sistem, makna dia dah terbalik lah. Tapi tak apalah, orang kata apabila anda tak tahu, orang kata kita belajar lah. Makna hari ni info dia ni nak bagi tahu, kita buat sistem dulu baru masuk management. Okey, lagi satu, apabila anda dah masuk management, kereta anda rasa kuat, dia ada power lah daripada standard. Apabila katakanlah kereta anda nak masuk management, sekarang ni anda masih pakai piping intercooler standard, dia getah tau. Apabila dia getah, bila kereta anda power, dia akan bila dia sedut angin, dia kecut. Anda boleh tengok eh, dia akan kecut. Bila tu dia terlepas, anda akan rasa macam ada satu benda yang yang macam dia sangkut. Kalau boleh, kita tukar sistem dia daripada stainless steel lah. Baru anda akan rasa kereta anda sedap. Macam hari ni owner dia tak buat sistem yang intercooler, cuma dia nak jalan piping standard, dia nak rasa dulu macam mana. Maknanya yang Daddy bagi tahu sekarang ni, kalau boleh anda buat tukar intercooler bagi besar supaya angin dia untuk boleh kumpul angin yang cukup untuk dia nak tarik kuasa-kuasa yang anda dah modified ni. Okey. Itu sajalah info yang Daddy nak bagi tahu. Jangan lupa subscribe channel Lepak Exhaust, support produk Muslim. Sekian, terima kasih. Wah, nama saya Muhammad Ashraf dari Ceras, Permaisuri. Kereta saya buat exhaust pipe intercooler open port. Kenderaan Triton VGT, Mitsubishi Triton COMMONRAIL. Saya tengok tadi Facebook, tengok orang review semua.
Tengok pandangan saya, lepak exhaust ni memang terbaik lah. Tengok orang review semua kan. Sebab tu saya datang sini. Harga memang terbaik bang. Harga mampu milik ni. Hasil sekarang memang terbaik bang. Dengar pun mudah boleh dah tahu. Performance dia memang terbaik. Kepada kawan-kawan saya, kenali saya, datanglah lepak exhaust. Lepak exhaust memang terbaiknya. Bersama kami di lepak exhaust. Sejak kata ada orang berburu dengan ni. Thank you.
dia hasil daripada lepak exhaust dah siap untuk traktor COMMONRAIL. Intercooler piping cuma dengan open pot, cuma dia tak pakai ini je lah. Intercooler lah dia pakai yang standardnya. Okey, tengok hasil kerja kita . Alhamdulillah. Terbaik bang, lepak exhaust ni bang. Okay, apa saya satu orang lagi? Apa yang masih nak?